Kalau akak tak petikai kulit, akak tak petikai rambut, mata akak cantik, hidung akak mancung, gigi cantik, kenapa akak tak petikai? Kenapa Allah jadikan saya najis? Dalam perut saya ada najis. Kenapa Allah jadikan saya ni kentut? Bayangkan satu ratu cantik yang begitu cantik, kentut busuk. Tengah-tengah duduk berlawan berjalan catwalk tu kentut, pom-pom kalah tuan-tuan. Kenapa? Itulah menunjukkan lemahnya manusia. Yang kedua, nak menunjukkan kekuasaan Allah. Walaupun dia kentut, walaupun dia kencing, walaupun dia busuk, tapi ada manfaat untuk manusia. Ada manfaat. Apa manfaat kencing? Boleh tahu berapa bacaan gula dalam darah kita. Boleh tahu berapa tahap penyakit kita dalam badan. Asid kita banyak mana. Daripada air kencing, boleh tahu mengandung tak mengandung. Melainkan orang laki-laki. Jangan abang-abang test air kencing pula. Buat apa tu abang? Nak tengok abang mengandung ke tidak? Pada otak kau, kau takkan mengandung punya. Hai, assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya Online Majlis Ilmu. Terima kasih kepada tuan pengacara majlis yang saya hormati Ustaz Tuan Nazir dan seluruh ahli-ahli jawatan kuasa masjid, pegawai-pegawai masjid, pengerusi dan ahli-ahli jawatan kuasa surau, pemimpin-pemimpin masyarakat yang saya hormati, Datuk Nurdin yang saya muliakan, kepada Tan Sri Abdul Aziz yang turut hadir pada malam ini. Tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan semuanya dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, hari ini kita melihat kepada bab yang ke-16. Kita petik daripada kitab. Saya tak suka pakai. Pantang saya ialah pakai yang ni. Saya tak suka, saya pegang. Baik, bab maja'a fi zil wajhain. Bab yang datang ia pada menyatakan orang yang mempunyai dua muka. Zul wajhain maksudnya ialah orang yang ada dua wajah. Dalam bahasa kita sebut talam dua muka, tepung talam. Sedang cakap munafik. Boleh tuan? Ha, alhamdulillah. Baik, sila. Senang cakap tuan-tuan, depan lain, belakang lain. Mulut lain, hati lain. Ini dipanggil sebagai zul wajhain. Orang yang mempunyai dua wajah. Baik, kita baca hadisnya. Tuan-tuan ikut saya baca. An Abi Hurairah qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna min syarrin nas. عند الله يوم القيامة ذو الوجهين. Hadis yang kita baca ini ialah hadis yang hasan lagi gharib. Daripada Abi Hurairah, katanya telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya daripada sejahat-jahat orang di sisi Allah pada hari kiamat ialah orang yang mempunyai dua wajah. Orang yang mempunyai dua muka. Zul wajahain. Baik, kita lihat hadis ini riwayat daripada Abi Hurairah, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara sahabat Nabi yang paling banyak menghafaz hadis Nabi. Ada yang kata 12,000, ada yang kata 10,000, ada yang kata 25,000 hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama penuhnya ialah Abdul Rahman bin Sakhrun. Dipanggil, digelar oleh Nabi dengan gelaran Abi Hurairah sebab suka membela akan anak-anak kucing. Abi Hurairah ni tuan-tuan, anak-anak kucing. Ya, kucing. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah, Abu Hurairah ini adalah di antara satu sahabat Nabi yang panjang umur dia. Selepas kewafatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, dia dilantik menjadi gubernur. Bila dilantik menjadi gubernur, tuan-tuan yang dirahmati Allah, banyak kisah yang berlaku kepada Abu Hurairah yang kita baca ni. Ada sekali itu tuan-tuan, dia mengajar orang. Bila dia mengajar saja satu hadis, dia baca satu hadis, dia menangis, pingsan. Sedar daripada pingsan dia, baca lagi hadis, pingsan lagi. Sedar daripada pingsan dia, menangis, pingsan lagi tuan-tuan.
Jadi sebab apa yang Abu Hurairah ni menangis sampai pingsan? Kerana dia bacakan satu hadis yang panjang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang tiga golongan. Yang mana kata Abu Hurairah, aku termasuk dalam tiga golongan itu. Yang pertama, orang yang berjuang pada jalan Allah dan dia mati pada jalan Allah. Bila sampai di hari kiamat, malaikat Allah Ta'ala bertanya kepada dia, apa yang kamu buat ketika hidup dalam dunia? Kata orang yang mati syahid tadi, saya berjuang pada jalan Allah, saya mati syahid, kata laki-laki ini. Allah kata, kamu pembohong. Malaikat pun kata, kamu pembohong. Kamu bukan mati kerana memperjuangkan agama Allah. Sebaliknya kamu mati sebab nak tunjukkan kamu orang berani. Kamu orang hebat di hadapan orang lain. Kamu bukan mati kerana Allah. Mati sebab nak tunjuk riak. Datang pula hadis yang kedua. Dia cerita pula, bangun seorang laki-laki. Allah tanya pada dia, apa kerjaan kamu di hari di dunia? Jawab laki-laki ni, waktu saya hidup dalam dunia, saya mengajar orang baca Quran. Saya baca Quran, saya qari. Kata Rasulullah, kazab, kata Allah Ta'ala, kazabta, kamu pembohong. Malaikat pun cakap, kamu pembohong. Kata dia, kamu bukan orang yang membaca Quran. Sebaliknya kamu membaca, nak tunjuk pada orang suara kamu sedap. Nak tunjuk pada orang kamu mahir baca Quran, kamu lebih pada orang lain. Yang ketiganya, bangun pula, kamu siapa? Saya adalah orang yang mengajar orang. Orang yang berdakwah ketika hidup di dunia. Siang malam kerja saya berdakwah saja. Allah kata, kamu pembohong. Kamu bukannya berdakwah kerana Allah. Sebaliknya kamu nak tunjuk, kamulah yang pandai bercakap. Kamulah yang lebih daripada orang lain. Ketiga-tiga ni tuan-tuan neraka tempat dia. Yang berjuang bukan kerana Allah, mati pun neraka. Yang mengajar baca Quran tadi pun neraka tempat dia. Yang nombor tiga pun neraka tempat dia. Takut Abu Hurairah ni tuan-tuan, akan jadi benda tu pada dia, pingsan dia tuan-tuan. Ini sahabat Nabi, nama dia Abu Hurairah. Subhanallah, Masya Allah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, bila zaman Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an, Sayyidina Umar ni tuan-tuan, orang repot pada dia, paksa Abu Hurairah. Kenapa orang repot? Sebabnya tuan-tuan, Abu Hurairah ni pakai jubah kain koton. Kain koton, kita sebut kain koton. Koton ni tuan-tuan, ataupun koton ini adalah kain yang mahal pada masa itu. Abu Hurairah ni gabner. Dia gabner dan dia memakai kain koton waktu dia mengajar. Orang repot pada Sayyidina Umar. Abu Hurairah dah pakai kain koton. Sayyidina Umar menubuhkan BPR. Sekarang SBRM. Menyiasat kepada Abu Hurairah. Mana duit datang beli kain koton? Tuan-tuan bayangkan, itu belum lagi beli kereta cermin gelap. Baru hanya kain koton saja. Disiasat Abu Hurairah. Gaji kau berapa, anak kau berapa, isteri kau berapa, berapa belanja kau, macam mana kau dapat baju ni? Umar siasat. Siasat punya siasat tuan-tuan, rupa-rupanya Abu Hurairah ni, selain daripada gabner dia, apa dia jadi? Dia menjual kayu api di pasar. Daripada untung jual kayu api itulah dia beli baju ni. Bebas dia daripada tuduhan Rasul. Subhanallah. Sebab itu bila wafat, meninggal Sayyidina Umar, naik Sayyidina Uthman nak sambung dia untuk jadi gubernur, dia tolak. Dia kata, aku ni disoal oleh Umar pun aku dah takut. Bayangkan Allah soal aku di hari kiamat. Umar soal aku pun aku dah takut. Belum lagi Allah soal. Tak nak aku. Biarlah aku cari syurga dengan jalan lain. Bukan dengan jalan memimpin. Bukan dengan jalan ada jawatan. Subhanallah. Ni tuan-tuan, manusia yang alim. Nama dia Abu Hurairah. Bagi jawapan, bagi jawatan tak mau. Sebab takut disoal oleh Allah di hari kiamat. Hari ni manusia tak berapa nak alim. Tak alim pun macam Abu Bakar. Berebut-rebut nak jawatan tuan-tuan. Si angkat tangan lagi. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah tuan-tuan. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an katanya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna, sesungguhnya, min syarri, daripada syarrina, seburuk-buruk manusia. Syarri itu tuan-tuan maknanya ialah seburuk-buruk.
Paling buruk lah, tak elok sekali. Kalau syahru tak apa. Syahru Ramadan itu bulan Ramadan. Syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran itu bulan Ramadan. Syahru. Tuan-tuan di sini ada nama syahruz zaman. Syahrul tak apa. Yang tak mau ni syari. Nama apa? Syari maznin. Seburuk-buruk panggilan. Ha, jadi yang mana ada nama syari, ha, yang tu tak nak. Seburuk-buruk. Naknya apa? Syahru. Ada ha tu. Ada ish. Syahrul bariyah. Bukan syarrul bariyah. Okay, perkataan syar itu jahat makna dia. Min syarril waswasil khannas. Daripada kejahatan yang berbisik-bisik kepada manusia yang membawa bisikan was-was. Syarri. Min syarrima khalaq. Daripada seburuk-buruk ke makhluk kejadian. Ha, jadi perkataan syarri itu ialah paling buruk. Min syarrin nas. Daripada seburuk-buruk manusia di hari kiamat. Aindallahi, di sisi Allah. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Dhul wajhain, ialah orang yang mempunyai dua muka. Talam dua muka. Orang yang mempunyai dua sifat. Lain belakang, lain di hadapan. Jari telunjuk lurus, kelingking berkait. Maka kata Nabi, orang ni di hari kiamat paling buruk di sisi Allah. Kalau paling buruk di sisi Allah, ada harapan ke tuan-tuan ke syurga? Tang situ boleh fikir sendirilah. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, Ali Imran 133-134. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu semua bertaubat. Jangan sampai dah mati, nak mati baru nak taubat. Cepat-cepat bertaubat, takut tak sempat. Sebab kata Allah, ada tawaran istimewa untuk kita. Disediakan kepada kita syurga seluas langit dan bumi. Tuan-tuan, langit ni luas. Yang matahari berpusing, bumi berpusing, bulan berpusing ini tuan-tuan. Tak habis-habis pusingnya tuan-tuan, dah berapa juta tahun. Tak habis lagi pusing tuan-tuan langit. Itu baru satu cakrawala galaksi bumi, belum yang lain-lain. Bintang-bintang lagi tuan-tuan. Tak tercapai akal kita. Semalam saya ceramah di sebuah universiti. Saya sampai di rumah malam tadi pukul 3:30 pagi. Ha, mana dah tidur lagi tuan-tuan, sebab tu datuk kata datanglah rumah saya makan-makan, minta maaf letuk. Hari ini saya gerak daripada Ipoh pun dah pukul 4 tuan-tuan. Kelang kabut ni malam ni saya nak terus ke Melaka. Besok jam 9 saya ada di Aikroh, Taman Mini ASEAN pula. Tuan-tuan, budak-budak ni universiti tanya ustaz soalan, bumi bulat atau flat? Tak habis lagi tuan-tuan. Saya kata flat tu rumah, nama dia rumah flat. Di dalam Al-Quran, di dalam Islam, dia tidak ada kekeliruan. Al-halal al-bayyin wal haram al-bayyin. Yang halal pun jelas, yang haram pun jelas. Tidak ada satu benda pun yang tak tahu, tak tahu, tak tahu, tak tahu, melainkan kalau Allah tak bagi tahu benda itu. Banyak benda tuan-tuan yang Allah Ta'ala tak bagi tahu kepada kita. Yang Allah rahsiakan. Allah sebut dan Allah rahsiakan. Yasin. Allah sebut tapi Nabi tak bagi tahu apa makna Yasin. Maka memadailah kita baca Yasin, memadailah saja. Tak payahlah kau kono-kono-kono-kono. Allah Ta'ala sebut semastawa alal arsh. Allah Ta'ala itu bersemayam di atas arsh. Memadailah kita kata situ cukup. Tak payah duk bincang Allah ni dia duk bersila ke, duk cokoh lagu saya duduk ke, duk relax tengok kita ke. Jangan duk bayang Tuhan duk tidur duk tengok kita di bumi ni apa tasriah Aziz buat. Tentu ingat Tuhan macam itu ke? Memadailah dia duduk di situ bukan makna duduk. Berada pada kedudukan dia yang maha mulia, yang tertinggi. Jangan kita duk bayang pula Allah ni ada mata-mata dia mesti banyak kan pasal ramai. Dah tuan-tuan, jangan duk bayangkan sifat Allah macam tu. Tak tercapai kepada akal kita. Dan tak disuruh pun, memadailah kepada kita. Wajib percaya yang dimaksudkan dengan mata tadi, melihat dia. Bukan Allah tu ada mata.
tangan macam kita. Jangan tuan-tuan duk bayang pula Allah ni ada tangan dua. Mana nak cukup tangan dua nak buat kerja banyak. Tu je tangan sampai empat belah kanan, empat belah kiri. Jadi banyak tangan, lapan kata dia. Jangan duk bayang pula Tuhan ni tua tak larat buat kerja. Mana boleh dah lama dah. Mesti ada Tuhan lain yang tolong dia. Timbul pula Tuhan anak pula dah. Sebab nak tolong Tuhan bapak. Ini semua pemikiran menjadikan pemikiran Allah tu macam makhluk. Allah tu makhluk, jadi rosaklah iman kita tuan-tuan. Tetapi ada ilmu yang kita boleh belajar, saya cakap. Okey, soalan dia, ustaz, bumi ni bulat ke? Bumi ni flat? Allah Taala jawab dalam Quran, fasalu ahlazik in kuntum la ta'lamun. Pergi tanya pada orang yang tahu, kalau kamu tak tahu. Saya tak tahu bumi ni bulat ke tidak. Sebab saya tak pernah tengok bumi daripada jauh. Tanyalah orang yang pernah tengok bumi daripada jauh. Mungkin dia pergi ke angkasa, dia nampak bumi itu bulat ke flat. Tanyalah dia. Siapa orang di Malaysia ni yang Muslim, yang Islam, yang pernah pergi? Tanya dia. Tanya dia, Tuan Syekh, macam mana Syekh, bumi ni bulat ke flat? Dia kata, sepanjang saya naik, waktu saya duduk di sana, saya ambil gambar, saya ambil video, bumi itu spera bulat elok. Saya, bumi ni spera, nak kata bulat penuh pun tidak, spera lah kata. Sudah, itulah jawapan dia. Kayaknya susah tuan-tuan. Tetap, tak boleh kita cakap pula, terpulang pada tuan-tuan. Nak percaya flat pun boleh, nak percaya bulat pun boleh, terpulang. Tak nak macam tu tuan-tuan. Dalam Islam dia mesti ada jawapan dia. Dia tak boleh kata terpulang lah pada engkau. Kau nak ambil kata haram pun pulang, halal pun siapulah engkau. Tak ada tuan-tuan. Dia jelas kepada kita. Islam adalah satu agama yang jelas. Okey ustaz, kalau ustaz kata Islam tu agama yang jelas, okey, kenapa Allah jadikan babi? Lah, yang tu pula dia tanya. Babi tu mughallazah, nah, babi ni najis. Dah tahu dah najis, kenapa Allah ciptakan? Tak pasal-pasal kita kena samak ustaz. Saya cakap, tidak ada satu benda pun yang Allah Ta'ala ciptakan sia-sia. Rambut yang Allah Ta'ala ciptakan pada kita ni pun ada manfaat. Cantiknya kulit kita ni tuan-tuan, ada manfaat. Setiap satu benda yang Allah Ta'ala jadikan ada manfaat. Sehinggalah najis dalam badan kita tu pun ada manfaat. Kalau akak tak petikai kulit, akak tak petikai rambut, mata akak cantik, hidung akak mancung, gigi cantik, kenapa akak tak petikai? Kenapa Allah jadikan saya najis? Dalam perut saya ada najis. Kenapa Allah jadikan saya ni kentut? Bayangkan satu ratu cantik yang begitu cantik, kentut busuk. Tengah-tengah duduk berlawan berjalan catwalk tu kentut, pom-pom kalah tuan-tuan. Kenapa? Itulah menunjukkan lemahnya manusia. Yang kedua, nak menunjukkan kekuasaan Allah. Walaupun dia kentut, walaupun dia kencing, walaupun dia busuk, tapi ada manfaat untuk manusia. Ada manfaat. Apa manfaat kencing? Boleh tahu berapa bacaan gula dalam darah kita. Boleh tahu berapa tahap penyakit kita dalam badan. Asid kita banyak mana. Daripada air kencing boleh tahu mengandung tak mengandung. Melainkan orang lelaki-lelaki. Jangan abang-abang test air kencing pula. Buat apa tu abang? Nak tengok abang mengandung ke tidak? Pala otak kau takkan mengandung punya. Air kencing tu boleh bagi tahu, najis boleh bagi tahu. Begitulah dengan babi tadi. Allah Ta'ala ni bukan dia ciptakan babi tu saja-saja nak menyusahkan kita. Ada benda lain yang ambil iktibar daripada babi tu. Yang itu saya tak apa lagi tuan-tuan. Saya boleh cerita apa dia perangai babi, sifat babi. Saya boleh cerita lagi. Yang paling saya tercengang tuan-tuan, satu laki-laki dia datang jumpa, dia kata, ustaz, kalau kita tak beriman pada Allah, kalau kita tak sembahyang, kalau kita jahat, tak taat pada Allah, kita neraka kan? Yalah, kalau Allah tak ampunkan, neraka lah kita. Okey, soalan saya. Saya tak minta Allah ciptakan saya. Kemudian saya tak sembahyang, kemudian Allah balas saya ke neraka. Kenapa saya ke neraka sedangkan saya tak minta pun saya diciptakan? Kalau tuan-tuan jadi saya, tuan-tuan nak sepak ke tuan-tuan nak buat pun? Kita ni asyik nak belasah ya tuan-tuan. Nak jawab apa pada orang macam ni? Kalau soalan dia bodoh, saya boleh jawab bodoh. Ada orang yang tanya pada saya soalan yang bodoh. Ustaz, ya. Air mani najis? Tak.
Air mani tak najis. Sebab kalau najis, abang pun najis. Sebab tu air mani tak najis. Okey, soalan saya, kalau tak najis, boleh tak kita berwuduk dengan air mani? Saya cakap, abang kumpulkan dulu dua kolah, kemudian telefon saya. Selagi tak kumpul, tak payah telefon. Menyemak saya je. Macam-macam soalan. Itu satu soalan. Ni yang saya sebut selalu, tuan-tuan. Dia kata, ustaz, tahun ini saya buat korban. Alhamdulillah, bagus. Korban apa? Saya bercerita lama dengan ustaz, nak buat korban unta. Tahun ini baru dapat ustaz. Alhamdulillah, tahniah bang. Unta besar pahalanya, bang, korban. Tapi sayang, ustaz. Ustaz, unta Australia, ustaz. Tak dapat unta Arab. I see, kenapa pula? Yalah Australia, ustaz. Tak tahulah Islam ke tidak unta tu. Saya cakap, abang cuba cek tengok. Dia bersunat ke tidak? Kalau bersunat, insyaAllah. Takkan itu kau nak tanya binatang Islam ke tidak? Kuhara orang kita sekarang ni, tuan-tuan. Ni, yang terbaru. Tahun lepas. Soalan bodoh lagi datang. Dia bergaduh dengan kerani saya depan. Dia bergaduh. Saya tanya, apa yang rendah? Saya telefon kerani, apa yang rendah ni? Ustaz, dia tak ada temu janji. Dia nak jumpa dengan ustaz. Saya tak bagilah. Tiba-tiba nak kedah masuk je. Dia apa masalah dia? Ada hal, kata dia. Ha, tak apalah, panggillah masuk. Saya pun panggil dia masuk. Apa hal bang? Amboi ustaz, susah benar jumpa ustaz ngalahkan YB. Kena seliang saya. Jumpa YB, temu tak susah macam ini. Saya cakap, ramai orang beratur bang. Kalau abang tak ikut queue marah orang pula. Orang lain dah temu janji dah sebulan bang. Duduklah bang, tak apalah. Apa masalah abang? Okey ustaz, senang cakap. Ustaz tengok saya. Okey. Okey, sekarang ustaz tengok saya. Kenapa ustaz tak kata saya ni Imam Mahdi? Ah, sudah. Ustaz bagikan alasan kepada saya kenapa saya bukan Imam Mahdi. Saya kata wayar putih pula dah. Orang lain cakap saya bukan Imam Mahdi sedangkan saya ada ciri-ciri keimaman Mahdian itu, kata dia. Saya kata, saya tengok badan dia tegap. Orangnya besar dia ni, kalau dia rimbuk saya, tak bangun dah saya, tuan-tuan. Kalau saya kata dia bukan Imam Mahdi, mau dia cekak saya buat smackdown. Saya cakap dekat dia, abang nama apa? Saya tengok abang bulu kening tu bercantum. Macam ciri tu adalah. Dia punya dahi pun luas, lapang, okay, adalah putih kulit pun macam ada ciri. Tahu pun tak apa, yang ni lah saya nak. Nampak. Orang lain tak nampak ustaz. Ustaz nampak. Tapi abang, abang boleh cakap Arab? Habis. Tak boleh. Abang duduk di mana? Cemur, kata dia. Yang tu silap abang. Imam Mahdi cakap Arab. Jadi abang tang situ silap abang. Abang bukan Imam Mahdi abang. Oh ya yeah, ustaz ya. Ha, Imam Mahdi cakap Arab. Situ lah tak betul tu bang. Oh ya. Yeah. Saya sampai sekarang berdoa tuan-tuan. Janganlah dia masuk kelas bahasa Arab tuan-tuan. Lagi 2 tahun dia mengaku pula. Ha, ana kalim fil lughatil arabiyyah. Mampu ya tuan-tuan. Subhanallah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ketahuilah wahai saudaraku. Orang yang dua muka ini sejahat-jahat orang di negeri akhirat. Jikalau dua mukanya itu bukan kerana muslihat agama. Ada manusia yang depan kita ni baik. Belakang ni subhanallah. Sebab tu hari ni manusia dia melihat kepada packaging. Labeling. Orang kita melihat kepada packaging ni masalah. Sedangkan Tuhan tidak melihat kepada luaran kita, packaging kita. Nak buat apa nama package macam mana? Kita sekarang melihat. Tuan-tuan tengok saya pakai baju pink pula. Tak ada. Pakai ceramah pakai baju batik pink pula. Macam orang Kelantan. Macam orang Kelantan. Pink nampak. Tuan-tuan nak banding dengan saya dengan Datuk Nurdin ni tuan-tuan. Menang dia. Dia dengan jubah, Tan Sri dengan jubah, saya dengan baju batik. Dia orang ni lebih bertakwa daripada kita. Tengok serban, tengok selempang pula. Allah, yang match ramah tu pula songkok GST. Ni songkok GST ni, geng songkok tinggi. Kompom tak ada iman, lemah iman. Dah, Islam dia tak
Allah Ta'ala dia tak tengok pada luaran macam tu. Dia tak tengok warna kulit, dia tak tengok hitam putih, dia tak tengok cerah gelap. Tuan-tuan, malam ni pakai jubah pun bagus, pakai baju Melayu pun bagus, janji tutup aurat. Janji pakaian bersih, janji pakaian cantik. Khuzu zinatakum inda kulli masjid. Pakailah. Baik. Pakailah perhiasan kamu bila ke masjid. Pakaian Tan Sri Datuk ni inilah tercantik bagi mereka. Jubah beli kat Madinah, silakan. Pakaian Abang Haji kita ni inilah yang tercantik pada dia, silakan. Saya bawa 8 lai baju tuan-tuan, nak ceramah sampai hari Ahad. Inilah pakaian saya yang tercantik 8 lai pada rumah. Saya pakailah. Allah kata pakailah yang tercantik bila datang ke masjid. Khuzu zinatakum 'inda kulli masjid. Dia tak tengok luaran, yang Allah Ta'ala tengok dalaman hati kita. Bersih ke hitam ke hati kita. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, nak tengok baik tak baik pada agama bukan letak pada songkok, bukan letak pada serban saja. Allah kata dalam Quran, ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Kamu nak kenal tak pembohong dalam agama? Pembohong dalam agama ni ialah siapa? Orang yang tak peduli anak yatim, orang yang tak bagi makan kepada fakir miskin. Itu namanya pembohong di dalam agama. Walaupun saya pakai jubah, serban besar bakui, anak yatim saya tak tolong, fakir miskin saya tak tengok, saya pendusta. Zul wajhain yang kita duk baca ni, Allah duk terang kepada kita, zul wajhain, kamu nampak islamik, anak yatim kamu tak peduli, fakir miskin kamu tak kisah, namanya zul wajhain, dua muka. Yang kedua, apa dia yang dikatakan dua muka lagi? Bakhil, kedekut. Sebab itu Allah Ta'ala sebut kepada kita, di antara ciri-ciri orang bertakwa, mesti Allah Ta'ala sebutkan di antaranya ialah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Al-Baqarah ayat 1, ayat 2, ayat 3. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Petunjuk pada orang bertakwa. Siapa? Allazina yu'minuna bil ghaib, percaya pada ghaib, orang yang beriman. Yang kedua, yang mendirikan salat. Yang ketiganya ialah wa mimma razaqnahum yunfiqun, orang yang Allah bagi rezeki dan dia infakkan pada jalan Allah. Sifat orang bertakwa. Maknanya tuan-tuan, kalau kita ni ada wang, ada harta, tak infak, belum bertakwa. Tadi saya sebut pada tuan-tuan Ali Imran 133-134, cepat-cepat bertaubat, Allah sediakan syurga seluas langit dan bumi. Disediakan bagi orang yang bertakwa. Disediakan bagi orang yang bertakwa. Siapa orang bertakwa? Tuan-tuan jangan bayangkan syurga ni seluas macam masjid ni. Masjid ni siapa yang lewat duduk luar? Penuh, penuh. Siapa yang lambat duduk di luar? Siapa lambat tu duduk sila kat lantai bawah? Dia tak boleh masuk lah. Tuan-tuan boleh tak kalau masuk syurga, boleh tak sesak macam ni? Ada tak malaikat duduk tepi pintu syurga? Minta maaf ya, syurga penuh. Ada agak-agak dialog tu, ada skrip tu. Malaikat duduk dekat pintu syurga, minta maaf, syurga penuh. Siapa suruh lambat? Penuh. Lambat, luar, kata dia. Makcik tu cakap, takkan satu tempat tak dapat malaikat, satu tu makcik je. Makcik nampak tak yang last kali tu, punggung dia betul-betul dekat pintu syurga makcik. Mana lagi nak muat makcik? Tuan-tuan, dialog ni takkan ada di hari kiamat. Makcik cakap bagilah satu tempat duduk je lagi malaikat. Oi, tak boleh, faham tak? Habis tu makcik nak ke mana kalau syurga tak masuk, tak boleh? Neraka kosong banyak. Tuan-tuan, siapa-siapa pun boleh masuk syurga. Allah bagi pada orang bertakwa. 134, siapa orang bertakwa? Allazina yunfiquna fis-sarra wad-dharra. Orang yang memberi ketika dia senang dan ketika dia susah, ketika dia gembira dan ketika dia sedih, dia boleh sedekah. Ini sifat orang bertakwa. Yang ni tuan-tuan yang kita nak. Berapa banyak orang yang ada wang tapi tak nak infak. Berapa banyak orang yang ada harta tapi kedekut. Kita takut dia jadi zul wajahain, dia tak nak tolong diri dia sendiri. Daripada ayat ni lah tuan-tuan, saya lancarkan kutipan dana
untuk masjid kita, program dan aktiviti di masjid di masa yang akan datang, saya lancarkan. Jadi kalau tuan-tuan nak selamat pada Zulhijjah Ain, baik masuk derma tuan-tuan. Minggu lepas, dua minggu lepas, saya lancarkan kutipan derma untuk masjid. Bila tabung berjalan, pengutip derma tu berjalan, ada satu hamba Allah tu tuan-tuan, dia buat bodoh. Tak masuk pun duit dalam tabung tuan-tuan. Dua hari lepas tu meninggal tuan-tuan. Jadi siapa-siapa nak rasa meninggal, buatlah tuan-tuan. Yang mana faham, faham. Tak faham, sudah tuan-tuan. Baik. Kemudian, maka orang yang dua muka itulah orang yang ada dua kelakuan. Pergi ia merupakan diri kepada seorang itu sebagai kawan, sebagai taulan yang sebenar. Cukup dengan manis tutur katanya, perangainya lemah lembut, mengambil hati dan mengambil rahsia orang yang diperginya dan dicacinya orang lain. Lawan kepada orang itu, diadakannya pula barang yang tidak ada. Dan dipujinya orang yang diperginya, dikatanya tak patut betul orang itu. Ini dia tuan-tuan, manusia yang kita sebut sebagai Zulhijjahain. Depan kita, dia puji kita. Dia duk kutuk orang mana. Dia jumpa Tan Sri, dia kata, Tan Sri, saya ni jumpa Ustaz Kazim semalam. Huh. Saya bila dia kutuk Tan Sri tu, naik berbulu telinga saya. Padahal saya tak kata apa. Tan Sri ni bila dengar pula, Allah, merah padam muka. Dia kata dekat Tan Sri, subhanallah, saya pun, ay. Padahal saya tak kata pun. Ni, tuan-tuan, zaman ni banyak. Dan lebih bahaya tuan-tuan, benda tu disebarkan pula dengan cepat dalam WhatsApp. Disebarkan dengan cepat dalam Facebook. Hari ni orang pakat duk percaya, duk percaya, duk percaya. Dan tuan-tuan jangan ingat, apa yang tuan-tuan sebarkan benda yang tak betul, apa yang tuan-tuan share benda yang tak betul itu, jangan anggap kecil. Dia besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun benda itu kita anggap kecil, tapi dia besar. Berapa banyak orang yang menyebarkan dalam WhatsApp, dalam Facebook, dalam blog, Ustaz Kazim tu pun makan dedak. Bila masa saya makan dedak? Tak pernah seumur hidup setakat ni saya makan dedak. Saya makan nasi itu pun jangan jarang tuan-tuan. Saya dah 20 hari tak makan nasi. Saya makan chicken chop sekarang. Tuan-tuan duk kata saya makan dedak. Hei, fitnah. Saya melagakan antara Datuk Nordin dengan Tan Sri. Bila saya jumpa Tan Sri, Datuk hentam Tan Sri habis-habis lah. Saya pun, aduh, apa punya Datuk lah. Nanti bila saya jumpa pula dengan Datuk, saya pula cakap, Tok, Tan Sri dia tibai, Tok, tak berkulit, Tok. Aduh, apalah Tan Sri tak patut macam itu. Akhirnya dua-dua orang ini bergaduh, tuan-tuan. Dengan sebab mulut saya, dengan sebab laga-lagakan saya, mengadu domba saya, maka saya ni di hari kiamat yang paling buruk di sisi Allah SWT. Bayangkan, tuan-tuan. Sebab tu Allah Ta'ala suruh kita jaga beberapa benda. Yang pertama, Allah Ta'ala kata apa? Ku anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah diri kamu. Apa makna diri? Dari hujung rambut sampai hujung kaki. Allah kata jaga diri kamu daripada api neraka. Satu. Wa ahlikum nara, keluarga kamu daripada api neraka. Apa dia? Akak-akak, abang-abang, daripada hujung rambut ni, jangan biar rambut kita ni menyebabkan kita masuk neraka. Macam kami ustaz, orang lelaki-lelaki takkan nak tutup aurat ustaz, takkan nak pakai nak pakai tudung ustaz, tak disuruh pun. Tapi berapa banyak orang lelaki-lelaki daripada rambut ni dia boleh dapat dosa. Anak-anak muda yang datang hari ni, jangan duk buat rambut style orang kafir. Jangan menjadikan rambut ni menyerupai tasyabbuh kepada orang yang bukan Islam. Ada yang buat rambut ni style balung ayam. Mak Pang. Saya jumpa kat Bukit Bintang. Duduk lintas jalan. Hui. Rasa macam duduk dekat Las Vegas pula. Padahal tu saya rasa tu asal tak semenyih ke mana tu tuan-tuan tu. Tak pun typing ke mana orang ni.
Tapi style rambut tu ngalah ke masalah. Itu kalau dia semayang di masjid ni tuan-tuan, mutu cucuk punggung orang depan dia. Dia rukuk tu melompat pakcik depan. Hai, mana faham? Faham tak faham sudah. Dia potong cutting rambut dia style orang yang bukan Islam. Nama dia qazak. Salah tuan-tuan. Begitulah kita turun kepala kita, telinga kita, mata kita, hidung kita sampai ke kaki. Jangan buat dosa. Yang kedua, yang Nabi suruh jaga apa? Lidah. Sebab banyak orang jatuh jahat dengan sebab lidah. Lidah ni tuan-tuan, subhanallah. Kerja nak cakap, lumpuh. Duduk di hospital, lumpuh. Buat balik ke rumah, lumpuh. Pinggang ke bawah, lumpuh. Tapi mulut tak lumpuh. Mulut jahat. Bila jiran datang ziarah, macam mana Tuan Haji? Sakit Tuan Haji? Macam inilah. Lumpuh. Itu isteri ada? Adalah. Tapi bodoh, lambat. Aku minta kopi pun lambat. Minta air pun lambat. Bodohnya betina. Tengok tu. Tak padan dengan lumpuh. Mulut jahat. Nasib baik isteri tu sabar. Kalau tak sabar, dipekuk dengan bantal tau. Oi, tuan-tuan ni, sebab tu lidah ni jahat. Pakai telekung tu lawa dah. Mangah-mangah ni pakai telekung lawa dah mangah. Oi, lidah jahat. Naik je Ustaz Kazim. Dalam TV putih. Betul-betul hitam kan? Yang makcik sebelah macam apa? Dua-dua neraka tuan-tuan. Mulut kita ni yang kita takut, lidah kita ni, daripada dia timbul fitnah, daripada dia ngumpat, daripada dia mengadu domba. Apa lagi yang Allah Ta'ala suruh jaga? Tangan ni. Hari ni mulut diam, tangan buat kerja. Tuan-tuan nampak lah abang kita ni, mulut diam, tangan menulis. Tangan menulis. Sebab tu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, al-yawma nakhtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim. Di hari kiamat, mulut diam, tangan cakap. Sekarang mulut cakap, tangan diam. Tetapi sebenarnya tuan-tuan, tangan ni bercakap sekarang. Nama dia menulis. Dan dia tuan-tuan, dia menulis pula. Dia tak bunyi tuan-tuan. Relax. Ni, dia bercakap ni. Sebab tu jamaah Abdillah kata apa? Jari jemari ku tak berhaluan, hanya mengikut rentak hati dan perasaan. Tu Jamal. Hazura. Tak nampak Jamal tadi. Tak pernah faham, faham, tak faham sudah. Jari ni dia ngikut je. Banyak orang yang baik datang masjid semayang, jari jahat. Dia pergi ke tandas. Dia tulis tu, imam bodoh. Tapi pakai kopiah, semayang maghrib belakang tu imam. Tapi masuk tanda, dia contengnya, imam bengong. Orang lain pula tulis, siapa yang menulis dia bengong. Orang lain masuk pula, kamu pun bengong juga kata dia. Tiga-tiga bengong tuan-tuan. Boleh tak tangan kita ni jadi baik? Yang ketiga, benda yang boleh merosakkan kita di hari kiamat apa dia? Kemaluan. Kemaluan. Jenis basuh tak betul. Bila buang air kecil, buang air besar, air kecil tak bersih besok. Ada yang langsung tak basuh pun ada. Naik motor balik kampung nak terkencing tengah jalan, dia berhenti dekat kebun kelapa sawit lah. Selama rok je turun, bergoncang-goncang pokok sawit tu. Punya kuat kencingnya. Nama dia Li Kincing tu. Goyang-goyang pokok kelapa sawit tu. Tak basuh tuan-tuan. Macam mana nak masuk syurga? Hei, entahlah. Ada orang pula tuan-tuan duduk dalam tanda, kencing pula lama. Duk. Dia ni buat apa? Rupanya kencing tak lawat. Lalah kita terkajah pintu. Hoi, lama. Ada jenis tuan-tuan. Okey. Tambah tanda-tanda masjid ni saya sensitif tuan-tuan. Selak tak ada. Bukan masjid ni lah mana tuan Azim. Marah dia buat pula. Rasa-rasa kali ni lah panggil tuan-tuan.
Setengah masjid tuan-tuan selak tak ada. Satu lagi berlubang. Bila kita duduk cangkung tu, nampak. Orang luar nampak. Oi. Ada jenis tu. Jadi bagi abang-abang yang tidak ada selak, saya bagi petua. Pertama, bawa pen. Selak. Itulah kegunaan pen. Pen pun tak ada ustaz. Ambil kain pelikat, sangkut ke atas. Maknanya orang tahu ada orang di dalam. Itulah guna kain pelikat. Kalau orang tu jahat, dia buat lari kain pelikat. Menjerit pula, oh yang padat betul kau. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Baik, yang keempat yang Nabi suruh jaga apa? Tumit. Ni, tumit. Pasal apa? Kerana banyak orang berwudu, tumit tak kena basuhan kaki dia. Dia tak angkat kaki dia, dia tak basuh tapak kaki dia, tumit dia itu. Berapa banyak perkataan tumit disebut sampai Nabi sebut tak berganjak tumit di hari kiamat sehinggalah Allah soal kepada kita beberapa perkara. Perkara yang Allah sebut dalam Quran, perkara yang Nabi sebut dalam Quran, maknanya benda-benda yang disebutkan itu sangat penting tuan-tuan. Baik, balik kepada kitab kita. Kemudian dia pergi pula kepada orang yang menjadi lawan dan musuh kepada yang mula-mula tadi. Dia membuat seperti kawan dan taulan rapat pula, cukup dengan manis tutur katanya dengan orang itu. Maka apa yang keluar daripada mulutnya itu bukanlah menjadikan dua orang tadi berkawan, baik, bahkan akan bermusuh dan boleh menjadi bertambah-tambah musuhnya. Inilah tuan-tuan yang kita sebut sebagai munafik, yang kita sebut sebagai lidah bercabang, yang kita sebut sebagai kaki batu api, yang kita sebut sebagai mengadu domba. Baik ustaz, macam mana kita nak kenal orang yang Nabi sebut Zul Wajhain? Baik, beberapa cara untuk kita kenal orang yang Zul Wajhain. Pertama, bukan susah tuan-tuan nak kenal orang-orang macam ni. Cakap dia macam mana? Pertama, kita berbual dengan dia, kita berkawan dengan dia, dia duk cerita jahat orang pada kita. Asyik cerita je. Ya, aku pergi rumah Din tadi. Ya Allah, anak Din tu, hey, sakit mata aku tengoknya. Padahal kita tak cerita pun pasal Din. Tak cerita pun pasal anak Din. Tapi dia ni lah yang duk bawa cerita pasal orang kepada kita. Berhati-hati dengan orang macam ini. Kalau dia boleh bawa cerita orang pada awak, maknanya cerita awak pun dia boleh bawa pada orang. Ni, nombor satu. Nombor dua, cuba bagi tahu dekat dia suatu rahsia. Heboh ataupun tidak. Cerita pada dia satu rahsia. Heboh ataupun tidak pada orang lain. Orang ini adalah orang yang tidak boleh dipercayai. Yang ketiga, bagaimana kita nak kenal orang macam ini? Bila orang sampaikan pada kita, dia yang bawa cerita. Dia yang sampaikan, dia yang bawa cerita. Semua orang cakap, dia bawa cerita. Bila tanya pada dia, mana ada saya tak cakap pun tak adalah. Tak penaknya dia mengaku tuan-tuan. Minta maaf pun tidak, minta ampun tidak, mengaku salah pun tidak. Kerja dia nafi, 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 nafi. Orang ni tuan-tuan berhati-hati. Yang keempat, ini bukan hadis, ini petua. Petua orang dulu-dulu. Saya ni banyak ambil petua pada orang tua-tua. Dia kata, kamu kalau nak berbual dengan orang, tengok. Kalau sambil dia ketawa, sambil dia bercakap, berhati-hati dengan orang macam ini. Macam mana? Sambil bercakap, sambil ketawa. Ha, itu kena jaga-jaga. Perangai tak apa cantik. Contoh. Saya bukan apa. Nak gelak, nak gelak. Nak cakap, nak cakap. Orang macam ini tuan-tuan berhati-hati. Nak cakap, cakap dulu. Saya pergi ke sana, ya Allah, jumpa. Ha, tak apa. Ini tidak. Sambil ketawa, sambil gelak. Sambil cakap, sambil ketawa, sambil gelak. Nak gelak, gelak dulu. Nak cakap, cakap dulu. Macam saya tuan-tuan, saya ketawa ke, saya gelak ke, saya takkan gelak. Orang lain yang gelak tuan-tuan. Saya diam macam. Maknanya saya boleh dipercayai. Anda faham, faham, tak faham, tak. Tapi kalau sambil bercakap, sambil ketawa, sambil bercakap, sambil ketawa, engkau ni mana satu? Engkau ni nak ketawa ke? Kau nak cakap? Aku tak faham. Yang kelima, dia asyik menceritakan pasal keluarga dia.
suami ai kan, anak ai kan, suami ai tak suka tau. Dia macam anak ai tu tak suka tau. Husband ai kan tak suka tau. Isteri ai tak suka. Asyik dia je, seolah-olah dia ada isteri orang lain tak ada. Asalkan dia cakap tu bab keluarga dia je, seolah-olah orang lain tak ada keluarga. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, bagaimana kita nak tackle hati orang? Nak tackle hati orang juga dengan lidah. Sebab tu kita ni disuruh dengan satu sifat, dipanggil sifat al-hilm. Alif lam ha lam mim, al-hilm. Sifat lemah lembut. Ada seorang sahabat Nabi daripada Yaman. Datang sekumpulan daripada Yaman naik unta, naik kuda ni tuan-tuan, datang ke Madinah. Bila mereka sampai di Madinah, mereka tengok Rasulullah, mereka terjun daripada unta, melompat pergi peluk Nabi, pergi cium Nabi semua. Tetapi ketua dia tak buat macam kawan-kawan dia buat. Ketua dia pergi mandi, salin baju, ambil wuduk, semayang, dah tenang-tenang, baru pergi jumpa Rasulullah. Kata Rasulullah, itulah sifat ahli syurga, berlemah lembut, bercermat, orang yang sopan, bercakap. Tuan-tuan, nak jadi ahli syurga ni tuan-tuan, dia letak pada diri kita. Sebab manusia kadang-kadang mulut dia cepat bertindak, tangan dia cepat buat, kaki dia buat cepat. Macam mana nak jadi ahli syurga? Salah sikit anak, tampar terus. Pantang sikit salah anak je, terajang terus. Mulut ni salah sikit saja, maki. Sedangkan orang yang dikatakan baik tuan-tuan, kaki, tangan, mulut, semuanya berlemah lembut. Bukan gopoh, sebab Nabi sebut gopoh ni datangnya daripada syaitan. Jadi kalau tuan-tuan nak tackle orang, jangan gopoh bila bercakap. Nombor dua, bagaimana nak tackle hati orang? Tanya, cakap apa yang dia suka. Jangan cakap, jangan tanya apa yang dia tak suka. Tuan-tuan boleh buka dalam Quran surah An-Nisa ayat 114. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Bercakap yang berbisik-bisik ini tidak ada kebaikan, melainkan berbisik pada tiga perkara. Pertama, berbisik menyuruh orang bersedekah. Bisik yang macam ini dapat pahala. Yang kedua, berbisik mengajak orang jadi baik, ma'ruf. Dan yang ketiga, berbisik mengajak orang berdamai. Berdamai. Dalam tiga benda ni tuan-tuan, tuan-tuan kena tackle orang. Supaya mereka boleh meninfak, supaya mereka boleh jadi baik, supaya mereka boleh berdamai. Inilah dia tuan-tuan yang kita panggil sebagai sweet talker sebenarnya. Bila bercakap itu menggembirakan orang. Tuan-tuan ajaklah tiga orang ni. Pertama ajak bersedekah, kedua ajak jadi buat baik, dan ketiga ajak berdamai. Persoalan dia, kenapa bila kita ajak tiga benda ni orang tak nak ikut? Sebab kita kasar. Sebab kita kasar dan kita anggap kita lebih baik daripada dia. Tuan-tuan, saya buat satu contoh. Buat satu contoh. Bila saya ceramah satu tempat, Pondan datang. Nah, sekarang Pondan pun datang kuliah dah tuan-tuan. Jangan kita duduk pandang buruk pada Pondan ni. Kadang-kadang bila kita tengok Pondan, kita duduk kutuk dia. Hui, bapuk. Bapuk. Pondan tu seorang, kita berlima, memang kita berani ya. Cuba Pondan tu lima, kita seorang. Ke bawah tunduknya. Kalau aku usik dia, dia tampar je bisu aku lah. Tuan-tuan, kita cakap elok-elok, satu hari dia datang. Dia mengadu, dia kata, ustaz saya nak taubat. Saya kata, taubat di mana-mana? Boleh, taubat lah. Silakan, ahlan wa sahlan, bagus. Saya nak duduk sekolah ustaz boleh tak? Boleh lah. Tapi tak boleh pakai baju perempuan. Rambut kena potong. Dia kata dia nak insaf. Jangan makan hormon. Jangan makan dah hormon, pil apa semua, bala tinggal semua. Biar jangan. Biar dia tumbuh jambang, janggut semua tu. Dah lama dia duduk, baru saya nyembang dengan dia.
Saya tak nyembang hari tu kau buat apa, kau dulu kau buat apa, kau tak cerita pengalaman kau. Saya tak tanya lantak dia tuan-tuan. Dia datang semayang, dia berzikir, dia semua. Lah lama baru saya tanya dia, di mana potong halkum? Baru saya tanya dia, halkum ni operate di mana? Dia kata kat Thailand. Oh, sakit tak? Sakit ke? Oh, macam mana halkum eh? Dia kata halkum kita ni ustaz macam tulang ayam goreng yang warna putih yang lembut tu. Itulah halkum kita. Doktor kikis. Oh. Nampak cantik tak ada halkum ya. Bau dia kikis. Jadi abang-abang kalau rasa nak kikislah tengok halkum ni. Saya tanya dia lagi, macam mana abang boleh berubah? Ustaz, kawan-kawan saya lah meninggal. Masa tu kita duduk serumah. Jadi bila saya panggil ustaz, ustazah mandikan, ustazah tu lari ustaz. Kenapa? Mula-mula dia okey, nak tukar baju tu okey lagi. Bila dia tengok yang bawah tu dia lari ustaz. Oh ya. Lepas tu saya telefonlah ustaz kan, pasal ustaz lah boleh mandikan. Lepas tu ustaz tu tengok yang atas pun ustaz tu lari lah. Kata dia, oh sudah, atas pun salah, bawah pun salah. Habis tu siapa yang mandi dengan mayat dia? Saya lah ustaz. Tahu mandi ya? Sebelah saya tadi. Sudah tuan-tuan. Saya fikirkan ustaz, nanti kalau saya meninggal, siapa pula nak mandikan saya ustaz? Sebab tu saya berubah. Sebab tu tuan-tuan, ini nama dia perkataan yang baik. Sebab kita pun tak boleh anggap kita ni lebih baik daripada dia. Masalah kita kalau nak berdakwah pada orang, kita anggap kita lebih baik pada dia. Ini masalah. Kita tengok orang yang sakit kanser, kita geleng kepala. Sakit kanser, geleng kepala. Kita balik ke rumah. Jangan ingat dia seorang je kena kanser. Silap-silap hari bulan, minggu depan awak pula doktor kata awak kena kanser. Begitulah hidup kita tuan-tuan. Saya ni tak selama-lamanya jadi penceramah. Tak apa pula kerja lepas ni, saya pun tak tahu. Mungkin pelawak, mungkin pelakon, penyanyi. Mungkin saya berubah. Saya tak tahu tuan-tuan. Orang tak faham-faham, tak faham juga. Sebab itu kita minta supaya Allah kekalkan hidayah kepada kita. Namun begitu, walaupun kita kata aku ni tak baik, usaha dakwah kena berjalan. Usaha untuk berdakwah mengajak orang jadi baik tak boleh stop. Balighu anni walau ayah, sampaikan daripada aku walaupun satu ayat, cukuplah. Cukuplah tuan-tuan. Jangan kita kata saya nak cakap apa ustaz, saya pun baru je baik ustaz. Oi, tak boleh cakap macam itu. Cakaplah, tegurlah, cakaplah walaupun satu. Mudah-mudahan tuan-tuan benda itu akan semarak lagi. Sebab tu saya ajak pada tuan-tuan, jom ajak orang bersedekah. Kedua, ajak orang jadi baik. Ketiga, ajak orang berdamai. Jangan gaduh-gaduh. Jangan kita jadi batu api, melaga-lagakan mereka lagi. Dengan sebab belaganya kita itu rosak masyarakat, rosak agama kita. Baik, demikianlah dua muka yang ditegah oleh syarak dan menjadi di akhirat sehodoh-hodoh orang yang menjadi dua muka. Kalau dalam hadis ni Nabi sebut manusia yang paling hodoh di hari kiamat yang dipanggil batu api, dua muka. Siapa manusia yang paling cantik di hari kiamat? Orang yang paling cantik di hari kiamat ialah orang yang duduk dalam masjid ni. Nama dia apa? Muazzin. Tuan Bilal. Yang memanggil orang ke masjid, yang memanggil orang sembahyang. Kata Rasulullah di hari kiamat, mereka lah yang paling cantik sekali. Orang yang mempunyai tengkuk paling panjang di hari kiamat. Ada pula cakap, tengkuk panjang cantik ke ustaz? Tuan-tuan, cuba buka lagu Oh Fatimah. Abang Haji ingat lagu Oh Fatimah. Okey, Oh Fatimah, Fatimah nan ayu, parasnya indah, leher jinjang, nampak tak? Ada dia sebut leher kontol, ada juga. Leher jinjang itulah yang paling cantik. Siapa? Tok Bilal. Di hari kiamat, Tok Bila ni tuan-tuan yang jadi saksi pada dia siapa? Batu, pokok, daun, kayu. Jadi saksi di hari kiamat. Dia pernah panggil kami pergi semayang. Tuhan, dia pernah panggil orang pergi semayang.
Sebab tu di sini ada beberapa tempat yang kita boleh, yang kita disuruh usahakan untuk jadi dia. Pertama siapa dia? Imam. Usahalah jadi imam. Tak boleh di masjid, di rumah. Ini dah 30 tahun kahwin, haram jadi imam pada isteri. Menantu pun dah dapat lah. Tak pernah jadi imam pada isteri. Ada makcik ajak dia bulan lepas, "Ustaz, abang jadilah imam, nak merasa abang jadi imam." Dia boleh cakap, "Ustaz, awak dah jadi imam, abang makmum." Macam mana suami saya ni, Ustaz? Bayangkan tuan-tuan, jadi imam hebat. Sebab tu siapa yang jadi imam di sini, terbaik buat. Daripada ribuan manusia, Allah lantik kau jadi imam, buat yang terbaik. Berapa banyak perkataan terbaik yang Allah sebut dalam Quran. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Mulk, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah sebut dalam surah Al-Kahfi ayat 7, "Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Allah Ta'ala nak tengok pada kita siapa yang terbaik. Buat yang terbaik. Selepas imam siapa? Bila? "Ustaz, dua-dua ni Jaiz dah lantik, Ustaz." Imam pun Jaiz lantik, Bilal pun Jaiz lantik. Takkan kita nak jadi imam, Ustaz? Saf yang pertama, Jaiz tak lantik pun. Ada tak Jaiz keluarkan senarai saf yang pertama? Haji Dola, Haji Mat, Pak Mat Tempe, Sidik, Sigaraga ada tak? Ada Delta, Tan Sri Aziz, Datuk Din semua ada? Tak ada. Habis tu kenapa tak rebut saf pertama? Siapa-siapa pun boleh, tuan-tuan. Yang inilah keistimewaan yang kita kena rebut. Jangan biar lepas pada orang lain. Yang inilah yang Allah Ta'ala kata, "Fastabiqul khairat." Masing-masing boleh dapat syurga dengan jalan masing-masing. Yang mana jadi imam, carilah syurga dengan jadi imam. "Ustaz, makcik tak jadi imam, Ustaz. Tak bolehlah syurga, Ustaz." Kalaulah makcik jadi imam, kami makmum tak rukuk, makcik. Bila makcik rukuk, sami semua tegak gini tengok. Terbeliak mata semua. Kalau makcik sujud, begini panjang tengkok dia, makcik. Sebab itulah Allah tak bagi orang perempuan jadi imam pada lelaki. Walaupun macam tu, makcik, tapi makciklah orang yang paling senang masuk syurga. Apa dia? Pertama, solat. Orang perempuan jaga solat. Kenapa yang begitu istimewa solat bagi perempuan? Sebab orang perempuanlah solat yang paling susah nak dibuat. Cuba tengok dia orang. Kipas untuk dia orang tiga je. Kita bayang. Tiga je untuk perempuan. Sabarlah. Tapi baju dia orang tujuh lai. Anak tudung, telekung, kain telekung, baju dalam, seluar dalam, kain dalam, stokin, tujuh. Itu belum masuk sarung lengan lagi tau. Orang laki-laki selai jubah. Nampak tak? Jubah selai. Tu pun spender tak ada. Singlet tak ada. Selama rok dia datang sembahyang. Relax. Butang pun tidak jubah dia. Bila dia rukuk, tenganga jubah. Terbuka. Dia pun nampak. Rasa macam pernah tengok. Sampai Allah. Orang laki-laki sempoi. Kain plekat, baju Melayu. Sempoi. Orang perempuan mengandung sembahyang. 9 bulan bawa perut. Bila dah mengandung, anak pula dia dukung. Seksa. Patutlah orang perempuan masuk syurga. Susah je nak sembahyang. Anak kacau, merangkak duduk atas sejadah. Mak, kita datang masjid jarang bawa anak. Isteri di rumah tu, 4 anak tuan-tuan. Yang merangkak, yang menangis, yang dalam buaian, yang duduk atas TV, yang duduk atas jadah. Mak nak rukuk, dia duduk isap jari. Mak nak sujud, jam. Relax, tengok mak dia. Takkan mak nak buat bahasa isyarat? Anak tanya, "Apa sujud-sujud?" Tiap-tiap hari itulah mak dapat berpuluh-puluh tahun bela anak, bela cucu. Memang layak syurga orang perempuan. Jadi janganlah cakap orang perempuan cakap Islam ni tak adil. Lelaki jadi imam, lelaki jadi bila, lelaki saf yang pertama. Opah macam mana? Itu dia.
Pak, Pak jaga semayang, Pak. Syurga untuk Pak. Kami orang laki-laki ni seksa tu nampak budak kecil duk menangis tu. Cari mak nampak tu. Jarang dia panggil Pak. Ayah! Dia tak, dia panggil mak. Dalam masjid pun, mak! Sampai makcik sebelah tu. Yang dibawa budak tu berapa? Nampak tu. Dengar-dengar makcik tu pun tak khusyuk dengar. Saya 2-3 minggu lepas saya semayang di Pulau Pinang. Saya duduk sah belakang, lambat sampai. Budak depan saya tu, dia bukan semayang tau, dia dah tengok saya. Tuan-tuan bayangkan kalau tuan-tuan jadi saya. Tu, saya dah habis tunduk dah tuan-tuan. Bila saya tahiyat, dia tengok. Usafak tak lagi budak ni dah. Lah, 3 rakaat tuan-tuan, saya buat jamak 2, 5 rakaat dia balun tengok saya tuan-tuan. Sabarlah. Bapak dia kata, ustaz, anak saya ni peminat ustaz. Nasib baik kau minat tuan-tuan. Hei, di Madinah, saya semayang, saya letak beg sandang saya atas sejadah. Anak tu Arab tu duduk berlari, waktu semayang isyak berlari, langgar beg, sepak beg. Lailah dia berhenti depan beg saya. Bayangkan kalau tuan-tuan jadi saya. Dia berhenti, dia buka pula beg saya tu. Habislah pasport aku, sekali lagi dia buat berlari pula. Takkan saya nak jegir dia. Jegir dia tu. Orang perempuan dia sabar, tuan-tuan. Anak ke, mengandung ke, cucu ke, dia boleh buat. Yang kedua, makcik-makcik, tak payahlah kecil hati kami ni jadi imam, tak payah. Makcik-makcik boleh masuk syurga dengan sebab berpuasa, makcik. Ni, hari ni pun ada orang perempuan puasa. Semalam pun perempuan puasa. Tak lama lagi Rejab Syaban ni, puasa sunat lagi banyak. Orang perempuan paling kuat puasa, tuan-tuan. Yang ketiga, jaga faraj, jangan zina, jangan jahat. Yang keempat, akak-akak taat pada suami. Sampai Nabi sebut, pilihlah mana-mana syurga yang kamu nak bila kamu buat 4 benda ni. Taat pada suami itulah yang paling susah. Suruh masak ikan siakap, boleh masak. Suruh buat bubur kacang, tak ada masalah. Suruh hayan baju, dia boleh hayan. Suruh sign, susah. Faham-faham. Susahlah tuan-tuan. Itu yang malas dengan ceramah Ustaz Kazim tu. Saya cerita je pengalaman tuan-tuan. Susahnya. Tu yang satu makcik tu datang mengadu pada saya. Dia kata, ustaz, suami dia tipu dia 25 tahun. Dia dah kahwin lain, tapi dia tak bagi tahu saya, ustaz. 25 tahun dia simpan. Loh, lama ni kak. Itulah. Ustaz bayangkan, selama ni dia hidup, dia tipu saya, ustaz. Habis tu macam mana yang kak boleh tahu? Dia mandi, telefon dia ada mesej masuk, saya buka lah. Dalam mesej tu cakap, abang, malam ni datang tak? Bila dia keluar bilik mandi, saya tanya, abang, orang ni tanya, abang datang tak? Siapa ni, abang? LAP ni. Oh, itu lembaga air Perak tu. Silap nombor lah tu. Bukan lembaga air Perak. Singkatan pada Latifah dia berulap tu tuan. Abang cuba kau tengok abang. Betul ke dia silap nombor? Tak apa lah, abang nak sembahyang ni. Abang, lu abang, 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 abang. Tak apalah kalau itu saya call. Tengok-tengok saya isteri nombor 2 dia. Ten, ten, ten. Allah ustaz. Masih tu macam luruh jantung saya ustaz. Sebab kita berkhidmat untuk dia kan, korban untuk dia, tiba-tiba dia tipu kan. Lepas tu, malam tu saya kata, saya halau dia, abang keluar, abang pergi rumah dia, saya tak nak tengok muka awak. Lepas tu, dia pergi ustaz. Ingat kata, pergi, seronok dia pergi ustaz. Buat lagi akak halau, lagi seronok, melompat dia keluar kak. Lepas tu, malam tu kak tak tidur ustaz. Tak tidur, nangis, sedih kan. Jadi kak ambil wuduk, kak semayang malam, kak baca Quran, baru tenang ustaz. Ya Allah, rasa tenangnya, ya Allah, tenangnya, ya Allah, ustaz. Selama ni kak tak pernah sembahyang malam, ustaz. Sebab sibuk jaga dia, ustaz. Layan suami, malam tu kak layan Tuhan, ustaz. Oh, ya ke? Besok dia tak balik, kak puasa sunat. Kak buat untuk Tuhan. Rasa seronok, ustaz. Lepas tu suami balik lusa tu, balik baru saya layan dia, kak layan dia, layan dia. Hari tunggin tu pula, dia pergi pula rumah madu dia, ustaz. Kak layan Tuhan pula, ya Allah, seronoknya, ustaz. Tenang, ustaz. Habis tu apa masalah akak? Akak nak minta ustaz cakap pada orang perempuan. Kalau nak rasa tenang,
biarkan dia orang kahwin lain, tenang. Saya menyampaikan amanah ni. Ini kalau saya tak sampai rasa berdosa kak, tuan-tuan. Yang benda faham-faham, tak faham sudah. Saya cerita je tuan-tuan pengalaman dia, bukan pengalaman saya pun. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah, cuba selak muka surat belakang tu. Ada doa di belakang tu. Oh, ada lagi huraian dia. Ingat dah habis dah lah tuan-tuan. Baik. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya Abi Hurairah radhiyallahu an, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawasanya setengah daripada sejahat-jahat manusia di sisi Allah pada hari kiamat ialah orang yang ada dua wajah, yang kita panggil munafik, yang kita kata mulut bercabang, lidah bercabang. Hadis yang kita baca ini tuan-tuan, riwayat daripada Abu Isa At-Tirmizi, dan ada riwayat daripada Anas bin Malik dan Amar, dan katanya lagi bermula ini hadis hasan lagi sahih. Baik, masalah dua muka di dalam dunia menjadi dua lidah daripada neraka di hari kiamat. Subhanallah. Ni yang kata lidah bercabang. Di dunia ni dua muka dia, di hari kiamat mulut dia jadi dua lidah. Lidah biawak ni tuan-tuan. Baik, demikianlah tersebut dalam satu hadis riwayat daripada Ammar bin Yasir radhiyallahu an, katanya telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, tuan-tuan ikut saya baca. Man kana lahu wajhani fid dunya kana lahu yaumal qiyamati lisanani min nar. Barang siapa yang mempunyai dua muka di dalam dunia, yakni dengan orang lain cakap lain, dengan belah sana cakap lain, belah sana dicela, belah sini dipuji, di belah sana dipuji, belah sana pula dicelanya, orang yang bermuka-muka macam ini tuan-tuan, di hari kiamat Allah Ta'ala jadikan kepada dia lidah dia ada dua daripada lidah api neraka. Jadi tuan-tuan, jom pelajaran kita hari ini suruh kita jadi orang yang benar. Jadi orang yang benar, jangan bohong-bohong. Saya pun takut tuan-tuan, saya ni duduk berceramah, saya ni jadi pun bohong. Takut. Sebab tu saya kata tadi, saya kena jadi orang yang terbaik. Dalam banyak-banyak jemaah qariah, Tok Imam dilantik jadi imam, maka imam buatlah yang terbaik. Dalam banyak-banyak jemaah qariah di sini tuan-tuan, seorang aja ustaz dilantik jadi nazir, buat yang terbaik. Begitulah saya tuan-tuan, dalam berjuta-juta rakyat di Malaysia ni tuan-tuan, yang boleh duduk ceramah siang malam ni tuan-tuan saya, antaranya saya, maka saya buatlah yang terbaik. Jangan sia-siakan mikrofon yang saya dapat. Jangan sia-siakan FB live yang duduk rakam sekarang ni tuan-tuan, yang duduk buat live sekarang ni. Jangan sia-siakan televisyen yang saya boleh masuk. Cuma sekarang tak apa nak boleh masuk. TV3 insya-Allah boleh, Astro boleh, no problem. Radio je tak boleh. Baru ni saya ceramah dekat Air Tawar di Beruas. Makcik ni nak bergambar dengan saya, opah-opah ni 7 orang, 8 orang datang ambil gambar. Semalam makcik tunggu depan radio ustaz. Oh, tak ada suara ustaz. Ustaz dah tak boleh masuk radio ke ustaz? Tak boleh lah makcik, tak muat. Radio kecil, saya besar, tak muat makcik. Yelah, radio tu kecil je. Ustaz besar ya? Ya, tak ya juga. Saya tengok, opah ni, dia ni faham ke tidak tuan-tuan? Dia ingat saya duduk dalam radio ke mak tuan-tuan ni? Tuan-tuan, buat yang terbaik. Nak jadi penceramah, penceramah yang terbaik. Jadi suami, suami yang terbaik. Jadi isteri yang terbaik. Sebab Allah Ta'ala, dia cuma nak tengok yang terbaik. Jom kita jadi orang yang terbaik. Pembaca Quran terbaik. Sambut Ramadan, Ramadan yang terbaik. Jangan buat sambil halai balai. Buat dengan penuh ada ilmu, buat dengan penuh keikhlasan. Sebab itulah yang Allah nilai terbaik. Baik. Kemudian, kita tak nak tuan-tuan, kita ni di hari kiamat kita jadi susah. Banyak orang yang jadi susah dengan amalan jahat, dan banyak juga orang yang jadi susah dengan amalan baik yang dia buat. Kenapa amalan baik yang dia buat pun jadi susah? Sebab niat. Niat tidak ikhlas. Sebab riak.
Tak jadi baik, tolong dia benda itu. Datang ke masjid, pukul 5:30 dia datang. 5:30 dah datang. Dia semayang sunat, dia buka lampu, buka kipas, semua pukul 6 untuk pengerusi nazir sampai. Dalam dia duduk semayang, dia boleh cakap. Baru dia akan tahu siapa sampai awal. Nampak ada ujub tuan-tuan? Ujub. Aku dah pergi Mekah 2 kali buat haji, tak ada pakai serban tu. Budak-budak ni umrah pun tak nak pergi, sibuk pakai serban. Ujub tuan-tuan. Nak jaga hati tu macam mana? Nak bagi bersih tu macam mana? Yang ni lah yang kita kata kena mukhlisin lahuddin betul-betul. Ikhlas semata-mata kerana Allah. Baik, yang terakhir tuan-tuan, banyak orang pesan pada saya nak suruh saya ijazahkan doa ni. Sebab saya sebut dalam YouTube yang saya bagi ijazah ni pada yang datang je. Yang datang direct dengar ceramah saya. Ramai pula yang telefon ke pejabat. Kami yang tak dengar langsung ni macam mana ustaz? Kami yang dengar melalui AFB ni macam mana ustaz? Okey, tuan-tuan di sini saya nak ijazahkan pada tuan-tuan satu doa. Pertama, ustaz, boleh ke menjampi? Jampi ni tuan-tuan nama dia ruqyah. Ruqyah tu nama dia jampi. Kalau nama orang Ruqayyah lain. Jangan tuan-tuan buah nama anak pula Siti Ruqyah. Tiap-tiap hari menjampi Siti tu. Okey, Ruqyah maknanya jampi. Baik, Nabi sebut ada 2 jenis jampi yang paling afdal. Apa dia? Menjampi binatang, menjampi sengatan binatang. Dan yang kedua, menjampi daripada penyakit ain. Pertama, jampi kerana sengat binatang. Dan yang kedua, jampi kerana penyakit ain. Satu lagi hadis lain Nabi sebut, dibenarkan berjampi di dalam bab gigitan sengat. Dan yang kedua, demam. Dan sejukkan demam itu dengan air. Jadi sebelum saya nak cerita yang ni, kita buat bab jampi dulu. Baik. Pertama sekali tuan-tuan, yang paling besar sekali jampi. Yang tuan-tuan duk tengok cerita P. Ramlee itu, Nyak Nyin Sen Mata Kaji Semering Seng tu jampi. Orang tua-tua di kampung saya dulu, kalau budak tu demam ke apa ke, dia letak tapak tangan, dia jampi. Puh kiri, puh kanan, taik babi besar dengan tu budak. Tu nama dia jampi serapah. Yang tu tak payah pun tak apa. Okay? Baik, jampi yang dibenarkan nombor satu kalau diambil daripada ayat Quran. Yang kedua diajar oleh Rasulullah. Yang ketiga diajar oleh para ulama yang ambil asal daripada ulama dan makna jampi itu pun betul dipersilakan. Tak jadi hal. Baik. Yang kedua, menjampi kepada sengatan binatang, kala jengking, ular, lipan. Macam mana dibuat? Dibacakan surah Al-Fatihah dan diludah pada tempat yang digigit. Ya, baca Al-Fatihah, ludah. Ada yang sebut baca 7 kali terpulanglah. Ha, tu yang bila anak dia kena gigit dengan lipan, dia baca Al-Fatihah. Al-Fatihah. Al-Fatihah 7 kali tu yang dia ludah. Meninggal budak tu tuan. Okey, baca surah, bukan baca Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah. Ini berlaku pada sahabat Nabi. Dia minta menumpang pada satu kampung. Pengurusi kampung tak bagi tumpang. Dah, minta maaf. Kau orang Muslim, minta maaf. Tak boleh masuk. Duduk kat luar. Minta maaf. Malam tu tuan-tuan, ketua kampung dia kena gigit. Kala jengking. Meraung melolong, tak ada siapa nak ubat, tak tahu nak ubat. Pemuda-pemuda kampung ni datang jumpa sahabat Nabi ni. Ada tak di kalangan kamu yang boleh mengubat? Ketua kami kena gigitan kala jengking. InsyaAllah saya boleh usahakan. Maka pergilah orang Muslim dengan syarat. Kalau lega, kami minta seekor kambing pada setiap rombongan. Maka dibacanya surah Al-Fatihah, diludahnya tuan-tuan, sembuh. Dapat seekor seorang kambing. Dapat seorang seekor kambing. Bawa balik ke kemah. Nak sembelih tak sembelih? Nak makan tak makan? Sebab
mereka baca ayat Quran la tashtatu bi ayatillah isamanan qablila. Jangan kamu jual ayat Allah dengan harga yang murah. Jangan makan. Engkau tadi jual Al-Fatihah, engkau jamping kau dapat tu jual dengan harga murah. Pakat tak makan. Nak pulang balik rasa sayang pula. Nak makan takut. Tunggu kita balik ke Madinah, kita tanya Rasulullah. Apa nak buat dengan kambing ni? Boleh makan ke tidak kambing ni? Bila balik ke Rasulullah, Rasulullah tanya, kalau korang tak nak, bagi ke aku. Ni maknanya harus ambil upah dengan sebab mengajar Al-Quran. Harus mengambil upah dengan sebab menjampi. Harus. Maka kalau ustazah tu kata, ustaz, ustazah, anak saya nak mengajar, berapa yuran? RM50 sebulan. Harus. Jangan akak-akak pula cakap, ya Allah, tak tahulah zaman akhir zaman ni. Mengajar Quran pun kena bayar, ya Allah. Engkau masuk ke tandas pun kena bayar, sibuk engkau. Maka boleh minta pengeras, pengeras apa, minta. Ha, sekali jampi RM2 suku, lantang kau lah RM2 suku. Kenapa RM2 suku bang? Awak macam mana itu? Betul, RM3 cukup lah, RM3. RM3 boleh tak? Tak, suku nak juga kata dia. Kadang nyusahkan orang tuan-tuan. Baik, yang kedua. Yang ketiga. Lepas tuan-tuan baca surah Al-Fatihah pada gigitan tadi, hantarlah ke hospital. Jangan tuan-tuan ludah, tui. Tidurlah. Sampai ke kubur tidur orang tuan-tuan. Ludah dia, ikat dia, pergi hantar ke hospital. Yang ketiga. Tuan-tuan baca surah Al-Fatihah dan tuan-tuan ambil abu. Sebab tu dalam Islam ada perubatan menggunakan abu, bukan abu rokok, abu. Ada tikar mengkuang, ada bakar tikar mengkuang tu, abu dia diletakkan di tempat gigitan. Abu tu dia akan absorb tuan-tuan punya bisa dia. Ini kebaikan gunakan abu. Abu ni banyak manfaat tuan-tuan. Salah satunya menghentikan bleeding. Abu apa ustaz? Abu. Abu kayu pun boleh. Abu daripada akar sintuk pun boleh. Abu daripada daun pun boleh. Pokok pun boleh. Perubatan menggunakan abu cukup bagus tuan-tuan. Salah satunya ialah dia menyerap bisa-bisa binatang yang berbisa. Kalau abu tu warna kelabu, bila bisa dia tarik keluar, dia akan bertukar jadi warna hitam. Maknanya bisanya telah ditarik keluar. Ini perubatan menggunakan abu bagi binatang, bagi orang yang digigit binatang. Yang kedua tuan-tuan, demam. Nabi kata demam ini ialah gelora daripada api neraka. Gelombang api neraka kau jadi demam. Maka sejukkan gelora api neraka tadi, demam itu, dengan bilma, dengan air. Baik, bagaimana? Tadi ada orang daripada Shah Alam datang jumpa saya. Dia kata, ustaz, saya ni malam, asal malam demam. Asal demam je malam. Nak tidur rasa takut. Suami pergi surau telefon, abang balik takut. Takut menggigil-gigil ustaz. Kenapa saya takut ustaz? Saya tak boleh tinggal seorang, takut demam. Saya kata, kak, Nabi sebut ubatkan demam dengan air. Baik. Satu. Surah Al-Anfal ayat 11. Balik kan hafal surah ni. Adik-adik tahfiz dah hafal belum Al-Anfal ayat 11? Juzuk berapa dah hafal? Juzuk 4. Tak sampai lagi. Ni selempang hijau, juzuk berapa? Tak sampai. Al-Baqarah pun. Al-Baqarah belum lagi. Baik. Allah Taala sebut apa? Surah Al-Anfal ayat 11. إِذْ يُغَشِّيكُمُ النَّاسَ أَمَنَةً مِنْ وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً لِيُطَهِرَكُمْ بِهِ وَيُذْهِبَ عَنْكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ وَلِيَرْبِطَ عَلَى قُلُوبِكُمْ وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ. Power tak power air hujan, Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Anfal ayat 11. Tetapi hari ini kita tak percayalah dengan air hujan. Turun dia kita biar je. Turun dia kita biar je. Tambah sekarang tak turun-turun. Mula dia teringat kepada hujan. Allah Ta'ala sebut
kami berikan kamu mengantuk, itu merupakan nikmat pada kamu. Dengan mengantuk itu, tuan-tuan, dia menenangkan jiwa kita. Sebab tu malam ni kalau tuan-tuan mengantuk, saya tak marah, tuan-tuan. Sebab tu nikmat yang Allah bagi pada tuan-tuan. Tidurlah. Habis-habis ceramah pukul 12. Tuan-tuan seorang tidur. Okey, mengantuk itu satu nikmat yang Allah bagi. Dan kami turunkan daripada langit, kata Allah, hujan supaya kamu jadi bersih. Yang kedua, supaya menghilangkan gangguan syaitan. Surah Al-Anfal ayat 11. Habis itu kenapa hari ini tuan-tuan, tuan-tuan tak ambil air hujan, simpan tadah. Tengah-tengah laman tadah satu beldi. Mandi, minum. Untuk apa? Demam. Tapi hari ini orang cakap mandi hujan demam. Dalam Quran cakap ubat. Quran cakap jadi ubat. Hari ini kalau mandi hujan demam. Lah. Pelik. Jadi kalau tuan-tuan nak ambil air hujan, saya syorkan malam Jumaat. Kalau hujan malam Jumaat, padah tengah-tengah. Tunggu dia dah hujan, dah berlama sikit, tadah dia. Air tu boleh mandi, air tu boleh minum. Kalau takut demam, bilas dengan air biasa. Baik. Ubat untuk air hujan ni apa? Pertama, untuk orang stres. Kedua, untuk orang yang ada gangguan syaitan, penyakit, gangguan. Yang ketiga, untuk menjernihkan hati, waliyarbita ala qulubikum, menjernihkan hati kamu. Anak tuan-tuan tu benak ni, orang tua-tua dulu ni. Tapi hari ni ustaz-ustaz tak percaya air jampi. Kalau gitu tuan-tuan nak letak di mana surah Al-Anfal ayat 11 ni tuan-tuan? Wa yusabbita bihil aqdam, dengan hujan itu airnya meneguhkan pendirian kamu. Anak tuan-tuan yang malas di sekolah, tuan-tuan ni yang buat bisnes tak jalan, kejap malas, kejap buka kedai, kejap tutup. Saya ni tak tahu, tak tetap ustaz. Ni air hujan, minum. Cara dia macam mana? 11 kali. Air hujan tadi 11 kali baca, minum. Jadikan amalan. 11 kali surah Al-Anfal ayat 11, baca pun 11 kali. Kedua, kalau demam, bukan semua demam boleh mandi dengan air. Ada yang tak boleh kena air. Tapi kebanyakan demam, sejukkan dengan air. Bagaimana? Ambil air dan rendam dengan sintuk. Sintuk itu sifatnya sejuk. Dan mandikan dengan air. Mandi dengan sintuk kita. Tiga, kaki dulu ke? Kepala dulu ke ustaz? Saya jawab punggung dulu. Sebab kita mandikan budak-budak kecil, kita akan mandikan punggung dulu kita siram. Lepas tu turun ke kaki, naik ke atas. Tapi kalau tuan-tuan nak buat kaki dulu, naik ke atas pun terpulang. Okey, siram punggung dulu waktu nak mandi tu. Baik, yang keempat. Kalau demam selepas mandi dengan kayu sintuk, daun sintuk pun tak lega, masih lagi demam lagi ustaz, ambil air, ambil abu, bubuh dalam air tadi, abu, dan mandi dengan abu. Dia menyejukkan badan, orang ni hilang demam. Ustaz, saya dah 2 bulan demam ustaz. Denggi ke, kepialu ke, apa benda ni? Malaria ke, pioka ke apa? Tak tahu ustaz, demam dia tak kebah-kebah ustaz. Kalau begitu, ni last. Mandi paling last sekali. Kalau tak lega demam, tuan-tuan cari satu sungai yang tenang air dia. Tenang air dia, tuan-tuan duduk di situ selepas sembahyang subuh. Menghadap ke arah hulu dan tuan-tuan berendam daripada kaki, berendam turun pelan-pelan ke bawah. Ni disebut dalam satu hadis bagaimana menghilangkan demam yang teruk tak lega-lega. Mandi di sungai selepas waktu subuh sebelum naik matahari. Ini tuan-tuan yang paling teruk sekali kalau demam tak kebah-kebah. Ini nama dia jampi. Jampi. Apa baca dia ustaz? Apa baca dia? A'udzubikalimatillahittamah min kulli syaitanin wahamah wa min kulli aynin lamah. Ataupun bismillahil kabir. A'udzubillahil azim min kulli syarri arqin na'arin wa min syari harinar. Inilah jampi untuk orang yang kena demam. Ambil air,
Bismillahil Kabir. Yang mana dia rakam ni, tengok. A'uzubillahil Azim min syarri kulli 'irqin na'arin wa min syarri harrin. Bubuh dalam mesin, ambilkan tuala basah, letakkan di dahi, letakkan di perut. Itulah yang dibuat. Nak lebih cepat, ambil cuka, campur dengan air, baca doa tadi. Dan cuka itu ialah cuka makan. Jangan cuka getah. Relai tangan tuan-tuan nanti kan. Okey, baik. Dan yang terakhirnya tuan-tuan, ni, oh, saya lupa tadi penyakit ain. Jampi dengan penyakit ain. Apa dia penyakit ain? Penyakit mata. Bukan mata merah tu tuan-tuan, bukan. Hari tu saya duduk di RNR Sungai Buloh, Jejambat, Jejantas. Saya keluar daripada kereta, ada 4 orang warga asing. Dia datang jumpa saya. Dia buat kelang kabut. "Excuse me sir, I want to change my money sir." "Money apa? Kau nak change apa?" sebenarnya. Dia kata dia nak nok RM10, nok RM50, dia ada nok RM100, dia nak nok RM50. Saya kata no, sebelah gitu je. Saya pesan kat driver saya jangan. Sebab apa? Ain. Ain. Tuan-tuan bagi dekat dia RM50, dia kata not this one. Rupanya dia nak Zeti Akhtar Aziz punya sign tuan-tuan. Dia cari sign Governor Bank Negara tu. Akhirnya kita bagi dompet kita dekat dia, dia tarik satu-satu-satu-satu tuan-tuan, dia bagi dompet kosong kat kita. Kita pergi makan hotel apa nama Sate Samuri tu, nak bayar tak ada duit dah. Itu nama dia ain. Tuan-tuan panggil apa? Pukau. Ni. Akak-akak ni kerja bank. Kerja bank, cashier duduk di bawah. Pelanggan berdiri. Dia bagi RM150 bank in. Kita pun kira, RM150 ni RM200 lagi RM50. Waktu cashier tu tengok dia, dia pun tengok cashier, cashier tengok dia, waktu itulah terkena dia. Cashier buka kaunter, semua dia serah tuan-tuan. Itu nama dia penyakit ain. Yang ketiga, penyakit ain itu apa? Bila kita tengok badan dia, bila kita tengok dia, kita jadi histeria. Kita jadi tak ingat, kita jadi takut tengok dia. Itu nama dia penyakit ain. Jadi penyakit ain ni tuan-tuan adalah satu penyakit yang ada dalam masyarakat. Nama dia sihir ain. Dia boleh jadikan kita ni tak ingat, dia boleh jadikan kita ni lupa, dia boleh jadikan kita ni tak perasan apa yang kita buat. Baik, apa doa apabila tuan-tuan nak mengelakkan? Saya nasihat pada yang kerja bank, yang jadi cashier di kaunter apa semua ni, baca ni. Makcik-makcik yang duduk di rumah, datang orang minta isi borang apa benda ke, dia telefon kita ke, berhati-hati. Baca doa ni. A'udzu bikalimatillahit tammah min kulli syaitanin wahamah wa min kulli 'ainin lamah. Ulang balik, ikut saya baca. Okey, doa untuk demam. Doa untuk demam. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil Kabir. A'udzu billahil azim min syarri kulli 'irqin na'arin wa min syarri harrin nar. Baik, ini untuk demam. Yang kedua untuk pukau. A'udzu bikalimatillah at-tammah min kulli syaitanin wahama wa min kulli ainil lamma. Saya baca lepas mayang ada beberapa surah. Pertama, ayat kursi sekali. Kedua, surah Hud ayat 56 sekali. Ketiga, surah Al-Kahfi ayat 15 sekali. Keempat, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun, surah Yasin sekali.
dan saya tutup dengan yang ini. Lima benda ni tuan-tuan, saya akan baca tiap-tiap kali saya lepas sembahyang, tak pernah miss. Ulang balik. Ayat Kursi sekali, Surah Hud ayat 56 sekali, Surah Al-Kahfi ayat 15 sekali, Surah Yasin wa ja'alna sekali, yang ini zikir ini sekali. Kedua, zikir ini saya akan baca bila saya berhajat. Misalnya saya nak pergi ceramah, saya tengok hujan, saya duduk dalam kereta, saya baca yang ni, ya Allah bagilah cuaca cantik, ya Allah. Kadang-kadang tengah saya ceramah, hujan turun, saya cakap pada jemaah, jangan lari, duduklah di kemah masing-masing, sama-sama kita baca doa. Tak ada 2 minit tuan-tuan, hujan berhenti. Doa ni tuan-tuan sangat mustajab. Tapi saya nak ajak pada tuan-tuan, macam saya kata tadi, jagalah mulut, jagalah mata, jagalah segala-galanya supaya doa kita mustajab. Bersihkan hati, bersihkan pakaian supaya doa kita mustajab. Jadi orang yang betul-betul baik, insya-Allah doa ni mustajab. Jadi saya harap pada tuan-tuan, dengan kita niat nak beramal doa ni, kita berubah menjadi orang yang betul-betul baik. Tolong tuan-tuan, tolong. Saya cakap pada satu makcik tu, dia kena kanser, nama dia Hajah Ainun. Suami dia meninggal, elok dia habis iddah, saya nak bawa dia pergi umrah, dia dapat kanser. Kanser rahim, pangkal rahim. Saya kata, tak apa kak, sabar kak, akak ikut yang saya buat. Dia buat sungguh tuan-tuan. Yang ni saya tak ajarlah kanser malam ni. Dia buat sungguh tuan-tuan, 2 minggu lepas dia datang ustaz, doktor kata tak payah buat apa dah, ustaz, saya free daripada kanser. Menangis-nangis tuan-tuan, saya kata, kak, pergi sembahyang, pergi bersyukur, lepas tu kita pergi umrah. Tuan-tuan, okay, yang tu lain kali saya ajarlah, yang ni saya nak ajar doa ni, dan saya nak ijazahkan pada tuan-tuan yang datang pada malam ni. Baik, cara ijazahnya ialah talaqqi musyafahah. Saya baca, tuan-tuan dengar. Lepas tu tuan-tuan baca, saya dengar. Jadi kalau tuan-tuan dengar dan tuan-tuan tak ikut pun, tak dapatlah ijazah kita ni tuan-tuan. Baik, ikut saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Baik, saya ijazahkan doa ni pada tuan-tuan, mudah-mudahan tuan-tuan boleh beramal dan dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya doakan semuanya tuan-tuan dirahmati, diberkati oleh Allah, dan masjid kita ni juga dipelihara oleh Allah, dirahmati oleh Allah dan dicintai oleh tuan-tuan semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, berkatilah perhimpunan kami dan rahmatilah perpisahan kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, kau berikanlah kebaikan kepada kehidupan kami, ya Allah. Jadikanlah kecintaan kami di dalam solat berjamaah, ya Allah, dan masjid ini sebagai tempat kami beribadah, menambahkan ilmu dan berkasih sayang, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, berkatilah rezeki kami, berkatilah keluarga kami, ya Allah. Jauhkanlah kami daripada musibah, malapetaka, penyakit dan wabak, ya Allah. Periharalah negeri dan negara kami, ya Allah. Berikanlah kemakmuran dan keamanan kepada kami, ya Rahman. Ya Allah, ya Rahman, kami menadah tangan bermohon kepada-Mu, ya Allah. Berikanlah kami istiqamah di dalam menuntut ilmu, ya Allah. Diberikan kesabaran di dalam menuntut ilmu, ya Allah. Diberikan kesabaran di dalam menghadapi ujian daripada-Mu, ya Allah. Sesungguhnya kami adalah insan-insan yang lemah, lagi berdosa, ya Allah.
Kau ampunkanlah dosa-dosa kami, ya Allah. Kau ampunkanlah dosa-dosa kedua ibu bapa kami, ya Allah. Dan kasihilah mereka sebagaimana mereka mengasihi kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih tuan-tuan. Saya nak bergerak ke Melaka pula. Jadi minta maaf banyak-banyak pada Tan Sri, tak sempat jumpa, tak sempat makan di rumah beliau. Dan bagi tuan-tuan yang nak bantu sekolah saya, di luar sana ni ada gerai pusat pendidikan Al-Barakah. Tuan-tuan belilah derma, nak beli apa pun belilah. Semuanya adalah sumbangan untuk sekolah tahfiz saya. Dan yang paling istimewa, saya bawakan hadiah pada tuan-tuan. Sebuah sekaki payung. InsyaAllah buka payung je. Ada Ustaz Kazim memayungi tuan-tuan. InsyaAllah jangan cakap abang tak payung, insyaAllah tuan-tuan. Dengan setiap pembelian jus Belanda di sana. Terima kasih tuan-tuan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.